keluar ke lagi malam ni? Kan Mak dah kata, it's no good to cut your nails at night. Ya, Mak. Kan kalau ikut petua orang tua, if you cut your nails at night, then the Pontianak will come. You want that to happen? Okay, dah habis dah. Better make sure you don't come back too late tonight. If not, Mak will call the Pontianak myself. Balik lama dah. Dengar cakap Mak.